Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa subscribe ya. Daging-daging badan kita. Dan bila dah luruh, balik semula kulit tu molek, dipatuk lagi oleh ular itu tadi. Ini khusus untuk orang-orang yang sahun. Orang yang lalai. Jadi jangan lalai dalam semayang. Kalau kita lalai, kita khawatir mati nanti mati dalam keadaan yang tidak baik. Itu yang pertama. Yang kedua kata uh, ulama orang yang ada potensi dapat uh, suul khatimah adalah al mudminu li syarbil khamar. Orang yang suka minum minuman keras. Al mudmin ni orang yang istiqamah sentiasa konsisten. Kalau pernah itu lain Mungkin masa muda Zaman kita hiburan-hiburan dulu Pernah minum misalnya Benda let by gone be by gone Dalam agama ni benda yang dah berlalu Minta maaf, minta ampun Allah ampunkan Ini yang mudminu isyar bil khamar Orang yang konsisten lagi minum Walaupun dah pencen-pencen Minum lagi ah ha, Itu tak boleh Man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir fala yashribil khamar. Siapa yang percaya pada Allah, percaya adanya kiamat, mu jangan minum arak. Man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir fala yajlis ala ma'idatin yashrabu 'alaihi khamar Dan siapa yang percaya ada Tuhan, percaya adanya hari kiamat, percaya ada neraka, ada syurga, mu jangan duduk pun di majlis yang menghidangkan arak. Sampai begitu, Nabi pesan hadis riwayat Imam At-Tabrani. Tapi arak ni lah Mungkin tuan-tuan perempuan ni orang baik-baik Semua hidup tak pernah minum arak Alhamdulillah Tapi arak ni bagi orang yang pernah Ketagihan arak Bukan satu perkara yang mudah Untuk berhenti minum arak ni Bukan perkara yang mudah Begitu susah sekali Sebab itu kalau di barat Dia ada terapi Dia ada pusat pemulihan ketagihan alkohol Memang dia lebih kurang ketagih rokok, ketagih dadah, sama saja. Dia benda sedap benda sedap dan mudah didapati. Sebab itu dalam ajaran Islam, pengharaman arak itu pun dibuat secara bertahap. Sebab nak menunjukkan susahnya. Kenapa bertahap? Sebab orang Arab zaman dulu, arak ni satu benda minuman favorite dia. Macam kita ni teh tarik lah. Masa zaman sebelum Islam datang. Sebab itu dalam kosa kata Arab, perkataan arak saja ada seratus. Macam kita bahasa Melayu, arak ni berapa perkataan? Arak, tuak, benda lagi. Yang lain-lain tu ambil pada bahasa lain. Bahasa-bahasa lain yang kita ambil, todi bukan bahasa kita. Arak ada seratus nama untuk arak saja. Artinya dia sangat suka. Lepas itu kata ulama' tafsir, peringkat pengharaman arak ni ada empat peringkat. Tak boleh buat satu kali goh, tak boleh. Ayat pertama, Allah turunkan di Mekah. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا dan dari buah kurma dan anggur kamu buat minuman yang memabukkan dan rezeki yang baik-baik surah an-nahl ayat 67 maknanya di situ Tuhan dah beri satu isyarat isyarat awal bahawa mu buat air mabuk daripada benda molek tapi benda tu takkan menjadi molek kepada kamu walaupun asalnya benda molek itu surah an-nahl ayat 67 orang yang mendengar ayat ni masih minum lagi turun ayat yang kedua perintah kali ni turun di Madinah Al-Munawarah yasalunaka anil khamri wal anil khamri wal maisir qul fihiima ismun wa manafiu lin nas ya rasul ya muhammad mereka bertanya pada kamu tentang dua perkara Iaitu arak dan judi Jawablah Kedua-duanya itu ada dosa padanya Tetapi ada juga manfaat bagi manusia Surah Al-Baqarah ayat 209 Maknanya Tuhan tak kata haram lagi Tuhan tetap kata benda tu ada manfaat Dan memang kita tak napi arak Ini bukan kita nak mempertahankan arak Tidak, manfaat ada Orang minum arak dia lebih berani Berani Bahkan kalau setengah orang Lepas dia minum Dia kalau main muzik Dia nampak semua kot-kot gitar ni Dia boleh nampak Kalau ketuk drum tu Dia tahu mana nak pukul Kederaknya boleh konsert sampai sejam Kalau dulu orang kampung dia Kalau kundi-kundi kahwin Pakai kugiran Jadi kadang, kadang dia boleh berkugiran ni dia, Daripada lepas insyak Sampai pukul 2 pagi Dia seorang yang ketuk oh, Lepas kena sekati Dia kata sekati dua kati Dulu minuman keras ni beli kedai getah kalau di kampung-kampung lah beli sekati dua kati minum gogok-gogok mabuk adalah dia punya kebaikan dia macam sekarang budak-budak kolej -budak, -budak budak yang belajar di universiti bukan semua kalau nak rajin study kena pi kuda kena ubat batuk dia jadi rajin macam-macam lah -macam. ada manfaat tapi itu bukannya manfaat itu bisikan-bisikan mengatakan manfaat dan juga kalau di barat negara empat musim musim sejuk dia orang minum sebab katanya boleh memanaskan badan. Betul dikatakan ada ma'wa manafi' li ada juga manfaat. Tapi bagi setengah sahabat ketika itu kata ulama, bila Allah Taala sebut fihi ma ismun kabir, padanya itu ada dosa besar. Orang yang banyakkan dia dah start nampak, eh ni Tuhan nak kata benda ni dosa besar. Dan ada ketika itu yang tu berhenti minar. Ada tapi tak ramai. Tak ramai salah seorang yang berhenti masa itu Osman bin Ma'zun radhiyallahu anhu. Dalam sejarah dia orang pertama stop minum arak. Selepas dia mendengar ayat ini dia terus pecahkan tempayan. Dia orang simpan arak dalam tempayan. Pecah semua. Osman bin Ma'zun adalah orang pertama. Tapi ada sahabat-sahabat yang masih memilih untuk meneruskan tradisi minum. Sebab mereka pegang pula pada ayat dalam ayat tu Tuhan sebut wa manafi'ul lin wa manafi'ul linnas ada manfaat. Jadi kawan pegang yang manfaat lah kata dia. Ada satu kisah kata ulama tafsir. Satu ketika Abdul Rahman bin Auf dia sediakan makan, panggil buat jamuan-jamuan sikit, jemput orang ramai untuk datang makan lah. Jadi ramailah yang datang makan. Nah, minum lah, minum apa semua. Tak lama kemudian masuk waktu maghrib. Salah seorang daripada sahabat yang jadi imam Dia baca Dia jadi imam semua maghrib rakaat pertama lepas patiah Dia baca kuliah ayuhal kafirun Dalam keadaan mabuk Mana ada pening-pening lagi Bacalah Kulia ayuhal kafirun A'budu ma ta'budun Dia lupa sebut La a'budu ma, ma ta'budun Bila tertinggal huruf la Makna jadi berubah Sepatutnya qul ya ayyuhal kafirun katakanlah eh hey, orang-orang kafir la a'budu ma ta'budun aku tidak akan sembah apa yang kamu sembah. Mana la tu makna tidak. Tapi sahabat ni tadi dia tingtong kepalanya lupa sebut la. Jadi makna jadi berubah. Bila baca qul ayyuhal ya kafirun eh hey, orang kafir a'budu ma ta'budun aku sembah apa yang kamu sembah. Jadi dah gempa ketika itu. Akibat peristiwa tersebut turun perintah ketiga tentang agak ini iaitu dalam surah An-Nisa ayat 43 ya ayyuhallazina amanu la taqrabu solata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun hey orang beriman jangan kamu semayang ketika dalam keadaan mabuk sehinggalah kamu sedar apa yang kamu katakan surah An-Nisa ayat 43 Namun kata ulama masalahnya sahabat bila dengar ayat ini dia pula kata ayat itu tak boleh minum kalau maghrib. Jadi dia minum lepas isyak pula. Mana dah siap semayang semua minum lepas isyak pula kata sebab lepas isyak tak dia dah nak semayang. Lambat lagi katanya. Itu perintah ketiga. Masuk perintah keempat. Diturunkan sekali lagi di Madinah surah Al-Maidah ayat 91. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisyru wal ansabu wal azlamu rijsun min amalis syaitan fajtani bu la'allakum tuflihun hey, orang beriman ingatlah arak judi buat korban untuk berhala telik nasib menggunakan anak panah itu semua najih, kata Allah Taala jelas jadi perintahnya lah. ini semua najih. Rijusun Najih Min amli syaitan Ini semua kerja setan ha, Jadi jelas Dia punya arahan Fajatanibu Tinggalkan Allah Ta'ala sebut La'allakum tuflihun Moga-moga kamu Beruntung Kalau tak buat pekerjaan-pekerjaan itu ha, Barulah jelas SOP-nya jelas Kalau baca sekarang ni SOP-nya Kata SOP tak apa jelas Ada satu kisah Kata ulama Ada seorang sahabat Nama Itban Bin Malik radhiyallahu anhu dia buat makan-makan, jemput tetamu datang. Jadi para sahabat pun buat macam potluck lah masa tu. Masing-masing bawa juga makanan masing-masing. Jadi Sa'ad bin Abi Waqas dalam riwayat sebut, dia datang, dia bawa kepala unta panggang. Bawa kepala unta panggang. Jadi idang, agak masih lagi belum ada keputusan rasmi masa tu. Minum. Minum, minum, minum. minum mabuk sikit. Bila sudah mabuk, ialah menyanyi-nyanyi, mendendangkan syair, baca sajak macam-macam. Tiba-tiba ada di kalangan mereka ni terkutuk orang Ansar, orang Madinah. Mana geng-geng Mekah ni adalah termengata sikit pada orang Madinah, orang anak jati Madinah. Jadi orang Ansar macam tak puas hatilah. Awak dah lah datang pada Mekah, datang kampung orang, ngutuk pula orang sini. Jadi orang Ansar ambil tulang rahang unta, dia terus pukul kepala saat bin Abi Waqas. Pukul kepala saat bin Jadi bergaduhlah. Lalu mereka buat bawa cerita ni mengadukan kepada Nabi, maka disebabkan aduan itulah turun surah Al-Maidah ayat 91 yang kita bacakan tadi. Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan. Hei orang beriman, arak, judi, korban bahala, telik nasib, guna anak panah, itu semua najis kerja syaitan. Puncanya kerana bergaduh dalam majlis makan-makan yang dianjurkan oleh Uthman bin Malik radhiyallahu anhu. Asalkah itu agama terus mengharamkan arak. Yang kita nak bawakan adalah bukan kita cerita keburukan sahabat dak. Kita cerita tentang betapa susahnya arak ni nak dihapuskan. Sebab itu ulama mengatakan orang kalau minum, pernah minum tu kita cerita lain. Tapi jangan mudmin orang yang istiqamah minum. ini yang kita khawatirkan. Kalau masih minum Ini esok kalau payah mati Kita tak dapat nak membantu Arak ni Ugama marah sebab dia merosokkan akal Sebab itu istilah dia panggil Ummul khaba'is Ibu segala maksiat Ibu segala dosa adalah arak Orang kalau sudah mabuk Dia boleh buat macam-macam dosa Asalnya dia tak berzina Asalnya dia bukan bunuh orang Tapi dia kerana mabuk Dia boleh buat dua perkara ni kepala dah tak boleh kontrol sebab itu istilah Arab dia panggil khamar khamar ni menutupi sebab kata ulama arak ni dia boleh menutup akal tutup akal patut ada otak dia jadi tak ada otak orang tutup kata petanda orang pemabuk laku perangai macam buruk. kalau hidup jadi pemabuk dunia akhirat badan terkutuk kalau minum arak dan tuak akal hilang fikirannya rosak sebab itu tinggalkan cuma kepada adik-adik kita yang bekerja di kedai-kedai tertentu, di restoran-restoran tertentu, di syarikat-syarikat penerbangan tertentu, eloklah kita berfikir tentang masa depan kita sebab Anas bin Malik radhiyallahu anhu dia cerita Nabi pernah pesan la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil khamri asyratan ada sepuluh golongan yang terlibat dengan arak yang Nabi laknat. Ini kita tak seronok mendengarnya. Pertama, Asiraha. Orang yang memerah arak. Yang kedua, Mu'tasiraha. Orang yang minta supaya diperahkan arak untuk dia. Kemudian, Syaribaha. Orang yang minum arak. Yang keempat, Hamilaha. Orang yang serve arak. Bawa dalam hidang. Yang kelima Al-Mahmulata ilaihi Orang yang minta diserfkan arak Yang keenam Saqiyaha Orang yang memberi minum arak kepada orang lain Yang ketujuh Ba'i'aha Orang yang jual arak Yang kelapan Akila samaniha Orang yang dapat hasil daripada penjualan arak Yang kesembilan Al-Mushtariyalaha Orang yang membeli arak dan yang ke sepuluh Al-Mushtara Talahu Orang yang meminta Tolong supaya dibelikan arak untuknya Hadis riwayat Ibn Majah dan Tirmizi Mana kalau kita Kerja sebagai delivery misalnya Orang minta tolong beli arak Carilah kerja lain Beli ayam goreng ke kopi o oh ke Tak payahlah Benda tu untung tak tahu mana 2 puluh ringgit Tapi Laknat di Nabi itu kita berhak untuk memilih. Kalau orang kirim tolong beli bil Cik tolong beli bil ke depan Bawa sini hantar Walaupun dapat upah RM10 Tapi Nama pun bi biarlah dulu Biarlah Biarlah kita tak dapat apa-apa Janji hidup tak dilaknat oleh Nabi hmm. Kalau kerja di pasar raya misalnya Pasar raya yang milik bukan Islam Dia ada jual Jadi kadang kita di kaunter Ada orang bukan Islam beli bayar dekat kita jadi elok kalau dapat dicadangkan kalau ada persatuan kelab persatuan ke kebajikan ke persatuan buruh ke apa ke buatlah bincang dengan majikan kalau minuman keras ni biarlah orang bukan Islam staf yang bukan Islam uruskan ni bukan kita suruh berhenti kerja tak musim-musim lepas PKP ni jangan mudah orang berhenti kerja wei hutang banyak ni kerja tapi bincanglah gunding elok-elok Okey kita bukan tak mau jual ini ugama jadi nanti nabi marah sama kami nanti kita semayam pun tuhan tak nak tolong nanti bisnes pun tak boleh jalan dia pun faham beritahu bukan Islam kaunter agak sana masalahnya ha, macam langkah perterbangan pun sama boleh bincanglah dengan pihak pengurusan supaya agak ni jangan orang kita lah yang serve kan lagi elok kalau tak serve langsung itu yang terbaik sekali lah tapi ni Entah berapa ratus tahun lagi lah Baru dapat buat agak benda ni Beloknya kita elakkan ya? Kita minta kita ni Jangan esok susah nak mati Itu saja Itu yang kedua Kemudian kata Syekh lagi Orang ketiga yang ada potensi untuk su'ul khatimah Adalah al akul walidaih Orang yang deraka kepada mak bapak Ingat deraka mak bapak ni dosa besar Dosa besar Abu Bakrah radhiyallahu anhu dia dicita Nabi pernah tanya tiga kali pernah tanya ala unabbiukum bi akbaril kabair ala unabbiukum bi akbaril kabair tiga kali Nabi tanya maukah kamu aku beritahu apakah dosa paling besar sekali maukah aku aku tahu beritahu pada kamu apa dosa paling besar tiga kali Nabi tanya sahabat berkata heran ah qulna bala ya rasul no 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 ceritalah ya rasul kata Nabi al isyraku billah wa ankuqul walidain pertama sekali kata nabi dosa besar syirik pada Allah yang kedua durhaka pada mak ayah hadis dalam sahih bukhari dosa besar lepas syirik pada Allah yang kedua durhaka mak bapak sebab al jannah tahta aqdamil ummahaat sebab syurga kita duduk bawah tapak kaki mak kita Ha, itulah sedangnya Surga yang kita nak dapat semayam pergi ke Mekah. Nakkan surga tu. Rupanya dia punya body empah kuncinya duduk kaki mak kita. Bayangkanlah. Jadi mesti mau jaga mak. Ingat Nabi pernah aminkan doa Jibril AS. Kata sahabat kami tengok Nabi angkat tangan. Tak dengar doa, dengar amin. Tiga kali. Amin, amin, amin. Jadi sahabat tanya ya Rasul, doa tak dengar, dengar amin tiga kali. Doa ke apa? Kata tadi Jibril datang. Apa dia doa ya Rasul? Dia doa pertama ya Allah jangan kau terima segala amal ibadat yang dilakukan oleh isteri yang dahaka. Dan aku jawab amin. Yang kedua jangan kau terima segala amal ibadat yang dilakukan oleh orang yang tak mau memaafkan orang lain. Dan aku jawab amin. Yang ketiga kata Nabi Jibril, ya Allah jangan kau terima segala amal ibadat yang dilakukan oleh anak-anak derhaka. Dan Nabi jawab amin. Tu jangan main-main. Baik macam mana pun kita, mak ayah kena jaga. Sebab itu hatta nak pergi berjihad sekalipun, pernah sahabat jumpa Ya Rasul, saya ni semangat lagi jihad, baru belajar silat macam-macam, ada black belt ni, semangat dah ni. Nabi tanya simple saja, mak ada lagi? Awak muda, mak ada lagi? Jawab muda, pemuda ni, ada lagi. Ilzamha fa'inal jannata tahta aqdamiha. Ha, duduk dengan mak. Jaga dia elok-elok. Sebab surga tu duduk bawah tapak kaki makmu, kata Nabi. Hadis dari Imam Ahmad dan juga An-Nasai. Jangan sibuk ke benda lain. Jaga mak. Setiap bulan dia nak pergi hospital. Bawa pergi hospital. Dia nak buat check-up, ambil ubat macam ni. Siapa lagi nak buat? Saya, saya panggil grab dia kerja. Anak ada kan? Uruskan. Ilzamha, kata Nabi. Ayuh, jagalah ibu bapa. Apa tanda burung perepat dalam semak meremang bulu? Apa tanda kiamat dekat derhaka anak kepada ibu. Apa tanda burung perepat di atas batu jalan melonjak? Apa tanda kiamat dekat bertuan ibu kepada anak. Betul ulama memberikan satu kesimpulan, kalau dalam bab mentaati mak bapak Allah rangkumkan dalam surah Al-Isra ayat 23 sampai 24. Pertama Tuhan sebut fala taqullahuma ufin. Mu jangan cakap satu perkataan yang boleh tersinggung ke hati dia atau menyakitkan hati dia. Walaupun kamu cakap ufin Uf saja. Uf ni kalau dalam bahasa kita ah ha, gitulah. Mecok ke apa bunyi pecak-pecak bunyi cicok ni, bunyi cicok cuk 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 Tak boleh. Menyakitkan hati mu. Mana Sudahlah tengok netflixnya, mau nak tengok ceramah pula. Bunyi tu je. Bukan kita cakap, ah mau orang nak tengok ceramah buat apa, orang tengok pakai YouTube. Itu panjang jawapannya. Cukup dengan cik, itu saja sudah menyakitkan hati mak. Uf, Allah Taala sebut. Bayang kalau hantar mesej berjela-jela ngutuk mak lagi lah minta ampun cepat. Supaya mati. Yang kedua, wala tanharhuma, jangan kamu kasar pun dengan mak bapak. Khusus dengan ibu, jangan kamu tengking dia atau kasari dengan perbuatan kita. Yang ketiga wa qul qaulan karima. Bila bercakap dengan mak bapa hendaklah guna bahasa yang baik dan sopan. Qaulan karima. Karim, mulia, bahasa mulia. Sebagaimana kita bila bercakap menghadap bodoli tuanku sultan misalnya, kita akan menggunakan bahasa-bahasa istana yang begitu mulia sekali. Ada patiknya, pacalnya, mohon perkenan, sembah takzim, sembah tahniah. Kita ada bahasa-bahasa mulia. Maka itulah yang kita kena bawa kepada mak bapak kita. Tak boleh bercakap macam kita bercakap dengan kawan-kawan, tak boleh. Kemudian Allah Taala sebut yang keempat, waqfid lahum ma janahat minar Cintailah dan kasihlah mereka dengan sepenuh hati dan rendahkanlah diri kamu di depan mereka. Walaupun kita anak, ada gelaran, ada profesor, ada doktor, ada datuk, ada tan sri macam-macam. Mak kita orang kampung, baca pun tak pandai. Tapi walaupun kita hebat, rendahkan diri depan mereka. Walaupun kita cerdik, belajar luar negara, duduk Amerika 10 tahun, mak kita duduk kampung je. Tapi jangan tunjuk kita lebih cerdik pada dia. Kena kabar mak lebih pandai pada saya. Ayah lagi pandai pada saya. Apa lagi? Wa kurrabbirhamhuma kama rabbayani sagira mestilah sentiasa mendoakan agar mak bapa kita memperoleh keampunan dan rahmat daripada Allah. Baik, kemudian yang keempat, kata Syekh, siapakah orang yang akan di akan payah untuk nak dapat husnul khatimah dan dia berpotensi dapat suul khatimah? Allazi yu'zil muslimin. Orang yang hidupnya menzalimi orang Kata Ibn Salah Rahimahullah Orang Islam Hidupnya jangan buat kenak ke orang Jangan menzalimi orang Jangan buat jahat pada orang Kata Ibn Salah Ada empat hadis Yang merupakan rukun utama Seorang Muslim Dalam hubungannya dengan Muslim yang lain Empat hadis ni kita kena pegang betul-betul Kalau nak jadi orang baik Pertama kata Ibn Salah dalam hadis disebutkan mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman pada Allah dan hari kiamat hendaklah cakap benda baik saja. Kalau tak ada benda dia nak cakapkan layasmut, diam sajalah. Maknanya pilihan kita hanya dua, cakap atau diam. Hadis Bukhari Muslim. Dan bercakap pula benda yang baik-baik. Kalau tak ada benda nak baik, Diam sajalah. Yang kedua, kata Ibn Salah, Nabi pesan, Min husnil islam mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Salah satu tanda kebaikan seorang Muslim adalah dia tidak busy body. Meninggalkan sesuatu yang tak ada kena mengena dengan dia. Hadis Ruat Tirmizi dan Ibnu Majah. Jangan campur hai orang. Mungkin kita kata, uh, Yalah, kan, Jaga tepi kain orang ni tak bagus Masalah orang kita ni bukan dia jaga tepi kain orang Dia masuk kain orang Bukan jaga tepi lagi dah Mengorek-ngorek rahsia Busy body Kadang kes-kes artis Perceraian, pergaduhan Pada hati tu bukan sedara awak pun Yang awak susah hati tu ngapa Sampai mencari, mengkaji Oh artis ni dia cinta dengan artis mana pun Tak, apa-apa jadi begitunya Antara tanda orang baik kata Nabi, dia tak campur benda bukan masalah dia. It's not your problem. It's not your problem. Sebab itu orang kita ni dia jadi payah nak pergi ke depan kadang-kadang. Atau payah nak berjaya. Sebab hidupnya suka sibuk hal orang. Budaya gosip. Gosip ya. Bangsa lain mana ada gosip sama sendiri. Kita dalam internet berapa banyak, banyak. Page ataupun laman-laman yang busy body cerita orang. Cerita orang tu kahwin sama lagi ke cerita dia gaduh mak tu dia ke tak awak sibuk dengan apa benda masalah awak sebenarnya jangan ambil si body. saya nak ambil tahu awak siapa apa posisi untuk awak nak ambil tahu itu awak ni bukan ambil tahu mengorek rahsia ha, itu masalahnya ambil tahu lain mengorek rahsia lain dia kaji kajinya lah stok sana stok sini itu kan kerja kita yang ketiga kata Ibn Salah Atan Nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun faqala murni bi amrin wala tukthir alayya hatta aqilahu qal la taghdab fa'ada alayhi qala la taghdab Yang ketiga kata Ibn Salah Nabi pesan ada seorang lelaki datang jumpa Nabi ya Rasul ajarkan saya satu petua amalan kalau saya buat saya jadi orang baik kata Nabi mudah saja la taghdab mu jangan marah Lagi ya Rasul mu jangan marah lagi Rasul, mau jangan marah. Mana jangan marah. Yang ketiga jangan marah. Yang kedua jangan busy body. Yang keempat la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li Tidak beriman ataupun tidak sempurna iman kamu kalau kamu ini tidak sayang kepada orang lain seperti mana kamu sayang diri kamu sendiri. Hadis Bukhari Muslim. Baik itu tuan-tuan, kalau ikut je apa yang Nabi buat ni, apa yang Nabi suruh ni kita akan jadi orang yang baik dan kita tak akan kelahi dengan orang apatah lagi nak menzalimi orang. Itu yang keempat. Yang kelima kata Syekh orang yang ada potensi untuk mati su'ul khatimah adalah al musrun al-kabair wal-mubiqat allazi lam yatubu ila Allah minha. Orang yang terus menerus melakukan dosa besar, buat kerja maksiat dan tidak mahu bertaubat. Orang ini ada potensi untuk dapat su'ul khatimah. Yang penting, saudara-saudari sekalian, ayolah kita memperbanyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu SWT. Moga kita dijauhkan daripada su'ul khatimah ini. Sebab itu dalam Quran, begitu banyak sekali contoh-contoh yang Allah Taala beri tentang bagaimana orang-orang dahulu salafus salih berdoa mendapat husnul khatimah. Sebagai contoh dalam surah Ali Imran ayat 193. Ini boleh kita amalkan. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar ya allah kami mendengar seruan allah seruan nabi yang menyuruh kami beriman Maka kami pun beriman Ya Allah ampunkanlah kami segala dosa besar kami Hapuskanlah kami dari dosa-dosa kecil kami Dan matikanlah kami dengan orang-orang yang sentiasa buat baik Itu satu doa Yang kedua dalam surah Yusuf ayat 101 Ada doa Nabi Yusuf Ini boleh diamalkan Fatiris samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhikni bis salihin Ya Allah wahai Tuhan pencipta langit dan bumi engkaulah pelindungku di dunia dan di akhirat matikanlah aku dalam keadaan Islam gabungkanlah aku dengan orang-orang yang soleh surah Yusuf ayat 101 Kemudian Allah rekodkan doa dalam surah Al-A'raf ayat 126. Ini doa daripada tukang sihir Piraun yang akhirnya bertaubat. Rabbana afriq alaina sabran wa tawafana muslimin. Ya Allah limpahkanlah kami kesabaran Matikanlah kami dalam keadaan Islam Dan ada satu doa Nabi ajarkan dalam satu hadis Allahumma ja'al khaira umri akhirah Wa khaira amali khawatimah Wa khaira ayami yauma alqaka fihi Ya Allah Jadikanlah sebaik-baik umurku adalah umurku yang terakhir Sebaik-baik amalku adalah amal-amal penutupku nanti Dan jadikanlah sebaik-baik hariku adalah hari ketika aku akan menghadapmu nanti. Hadis riwayat At-Tabrani. Banyak nak diterangkan tapi masa kita tak mengizinkan. InsyaAllah kita akan sambung lagi membicarakan tentang tajuk ini pada kesempatan minggu hadapan. InsyaAllah. Sekadar itu.